Jadi dalam video kali ni saya akan tunjuk macam mana cara nak buat poskad warna-warni macam ni dengan hanya modal RM2.10. Pakai apa? Ni kita panggil magical rainbow cardboard. Jom. Alright, magical rainbow cardboard. Kita try buka dulu. Dapat satu alat untuk gores yang kuning ni. Lepas tu ada 8 magical rainbow cardboard. Kena pakai background hijau lah bagi senang nampak, sebab meja hitam kan. Kita cuba dulu tengok macam mana cara pakai. Benda gores dia ni satu muncung tirus, satu muncung macam lepis je. Jom kita try gores. Dia memang kena tekan sikit lah untuk gores tu. Pakai kuku boleh, pakai pensel boleh padam, pakai kaca pun boleh, pakai pisau pun boleh. Ni macam besar sangat, saiz A4. Jadi sebab kita nak buat postcard, jadi kita potong sikit lah. Jadinya nak lukis aku kan. Sebelum kita start, kita sketch dulu. Banyak pula nak kena gores. Try pakai mata pisau pula. Pakai pisau lagi cepat dan lagi senang lah. Kebasuh tangan. Okey, dah siap. Jadi kita tulis ucapan lah dekat belakang. Tulis apa Allah. Cuba tengok belakang. Lukis sendiri ke ni? OMG. What? Seriously? Jadi jangan lupa like, follow dan subscribe Pak Design. Jumpa lagi lain kali. Assalamualaikum.